Repositorii data Kementerian Kesihatan Malaysia KKM digelap melaporkan sebanyak 116 kematian COVID-19 berlaku semalam 23 September menjadikan jumlah keseluruhan korban setakat ini seramai 24,681 orang. Angka ini merupakan angka kematian terendah sejak 25 Julai. Bilangan jangkitan baru COVID-19 juga mencatatkan penurunan sebanyak 13,754 kes semalam dan paling rendah sejak 22 Julai. Daripada jumlah kematian yang baru dilaporkan semalam, 25% atau 29 orang meninggal dunia sebelum sempat menerima rawatan di hospital atau dilaporkan sebagai mati semasa ketibaan, BID oleh KKM. Selangor mencatatkan bilangan kematian baru tertinggi iaitu 33 kes, 28.5% daripada kematian yang baru dilaporkan. Kematian lain ialah di Pulau Pinang, 20 Kuala Lumpur, 17 Sarawak, 14 Kelantan, 10 Sabah, 8 Melaka, 7 Perak, 6 dan Kedah, 1. Tiada kematian baru dilaporkan di Johor, Negeri Sembilan, Pahang, Perlis, Terengganu, Labuan dan Putrajaya.